nak buat kacang pun. Letak air, letak minyak sikit dengan minyak sapi. Okay. Ini semua. Dah hitam, dah tumbuk. Rempah kari daging dan ketumbar. Campur. I buat lebih. So, I put 4 spoon of rempah kari daging dengan ketumbar 2 sudu. Okay, ini bawang putih, bawang besar dan halia di kisar ya. Sampai dia nak bau. Okay, I letak cili bubur sikit pasal I suka macam pedas-pedas sikit lah. Just 1 spoon aja. Okay, bertanda garam lah dan nak bau gini. Kita tuangkan rempah kari tadi yang nak campur dengan ketumbar. Kita tahu kan dia ini dah pecah minyak ya. Kita tahu dengan rempah kari sendiri. Okay, while waiting for this to garing, I pakai kain putih. It's some better. Okay, dah garing. Dah put air kacang tu. Terus I use red bean. Red kidney bean. And it's red. Kidney bean. Kacang broad beans and the big bean. Then we mix. Okay. Add about 1 liter of water. See lah, ikut cita rasa sendiri. Pekat ke, nak cair ke. Mix. After that, kita boleh taruhkan kita punya lada hitam, garam. Ikut rasa. Don't forget to like and subscribe.